fishy. Oh, the feeling. The feeling was amazing. So the chemistry is already Video clip. Projek High Council. Best. So thank you. Saya datang. I dapat crown lah. I told you guys not to spend money and then I was excited. Crown. That's Jonathan and Jenny. Yang kat rumah lah. Takkan nak buat live. Oh, come on lah guys. Tapi kita orang akan buat lagi yang kita orang punya sendiri. Suka hati kau je. Assalamualaikum. Hai. Assalamualaikum. Hai Dayan. Hai. Kau hai Dayan. Aku kau tak nampak terus tak nampak dah dunia. Hai, sentai saya. Kalau dekat sini 9.0K takkan 9K semua nak say hi, say hi, say hi. Ha? Tak penat ke jadi comleh? Comleh? Jomborak ah, jomborak. Ajaklah sembang, bukan cakap jomborak. Amin, say hi tu Lina. Janganlah say hi. Yes, say hi Lina. Tak sihat, Alhamdulillah. Eh, Mr. Patah tu, Mr. Patah tu. Tipu, yang belakang Aziz pun handsome. Yang belakang Aziz? Yang mana satu? Yang ni ke? Eh, jangan eh. Itu dah kahwin eh. Yang bujang ni, ni bujang. Ha? Dari matamu. Ha. Okay, aku bagi korang teka-teki. Kalau korang pandai jawab, aku bagi satu free. Promote, one set atas bawah. Boleh? Aku bagi teka-teki, okay? Dari matamu, matamu kula. Okay. Dalam banyak-banyak me. Jawab. Betul jawapan tepat, aku bagi baju free atas bawah. Gentle aku hantar dekat rumah. Naim Daniel dia prima belly. Kan aku cakap kat kau jangan tanya orang yang tak ada dekat sini. Berapa banyak kali nak kena tak. Tengok eh, saya buat magic eh. Saya buat magic tau. Okay, tengok eh. Tengok kali ni tau. Tengok. Hilang. Hilang. Bombastic side eye. Tak ada kan? Tak ada tu. Okay, sini. Sini Aziz sini. Aziz sini. Saya tengok ni, tengok Aziz. Tengok ada kat belakang Aziz. Uish. Tapi sini boleh ada lembok kewak satu ni. Kantor lah Aziz. Oh, kat. Tinggi Aziz berapa? Aziz, orang tanya tinggi Aziz berapa? 181. Kalau saya 180, beza dia mesti 181. 1 inci beza saya dengan Aziz. Lah nak tengok samping. Okey, samping ada dua design sekarang. Material dia cantik, dia tenun. Tenunan tangan orang. At least tunjuklah tuan punya muka yang pakai tu. Handsome, siut! Pakai bukan burung. Jangan burung. Betul nak jual sampai tu. Tak nak jual aku pun. Dari matamu, matamu ku like, jatuh cinta. Wih, Kaha pegangkan kamera untuk saya. Alah macam Farid Kamil. Betul. Wih. Dari matamu. Betul apa? Okay. Outfit check. Nyek. Dia seorang kan? Outfit check. Dah budak ke? Habis sekolah lah. Macam ni lah, dah sekolah dia. Habis sekolah lah. Asal suluhkan cahaya di hati terang. Tunjukkan jalan seandainya hilang. Tegakkan perjalanan yang bakal ditempuh. Tegak semangat bila runtuh. Setibanya di sisimu ku berserah. Terimalah ku hambamu Allah. Love you. Okay guys, aku berpulang tengok episode 8. Aku sayang tak mati. Korang saya sedih buat apa? Ha? Tak saya? Tengok eh, korang sedih-sedih je, okey je. Tak ada apa pun. Tengok ni. Ha? Elok kena mandi.
Ha, tapi dia dah nak syurga lah. Dia jatuh tu, dia dah nak syurga sikit. Ha. Tengok. Oh, no, dia mandi. Ha. Tapi dia jatuh tu, oh, dia terus jatuh dalam kolam. Dia sayang, bukan jatuh dekat tiga. Dia jatuh dalam kolam. Ha. Saya ni biul sikit. Ha. Saya sedih-sedih je. Saya mungkin je. Ya, saya sedih. Ha. Aku pun happy dia, dia happy. Mana kolam kot. Okey, kenapa tu? Okay. Meanwhile. Cinta hati saya. Ini kira agio. Agio? Kan kini agio. Jom. Kalau 7,000 ni semua kita kena high. Tak yang buat terima kasih. Okay. Tengok kan wallpaper nak wallpaper. Amir sebut nama dia beradik. Beradik saya semua nama Ahna. Biasa maksudnya. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Oh ni lah. Ice cream. Ah ni alang kan? Ah ni. Sahur. Kau pernah tengok tak video tu? Sunshine. Yeah boy. What's your name boy? Yeah boy. What's your name boy? Steady, alhamdulillah settle sin parliament. Okay. So let's move in to the next. Okay, see the pick up line. Okay, pick up line saya. Adakah awak? Adakah awak banduan? Yeay! Ini boleh? Tak, Miro Sunshine. Kat sini. Sunshine. Yeah. Oh yeah. Kalau ada orang nak buat alam dengan suara kita orang. Aku memang jadi ayam. Tak tahu. Ku. Ku Fakri di sini. Nak dengar Nadir cakap berak, let's go. Ha? Ui. Berak. Berak. Okay, berak. Go. Ada koma. So, syurai. Itu berak yang dekat bukit. Berak gila. Tak, bukanlah. Sorry. Hari ni. Tak adalah, betul lah. Perak yang kau tahu yang dekat mana tokong-tokong tu atas bukit tu. Nyanyi gani sikit deh. Sikit. Belanja. Kita tengok penyu telur.
Penyu tengok. Sama-sama, Min. Penyu tengok apa, Min? Penyu tengok telur kita. Jangan. Jangan. Saya main silu. Sesi Ramli Retro. Manifesto. Oh, manifesto. Sesi Winnie the Pooh. Manifesto. Okay. Sesi Manifesto. Hantongsi. 3, 2, 1. Dan aku kalah. Taplah High Council. Tahun ini kudrat kita orang yang punya. Yeah. Ini kita orang enggak ada banyak oil topi. Yeah. Biru tak kena. Okay, ayah. Ayah masak merah. Kenapa Amir tak nak buat pilih hoodie? Siap bila kau toki jadi toki hoodie? Toki bandel tu. Okay. Bukan, tak boleh jual. Okay. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Nampak lupa hidup Amir. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong. Eh, audio tak tu eh? Tak ada nampak tak tu. Dua dengar Amir. Okay, okay. Alright, guys. Eh, kita kalau kita duduk kat Johor, Singapura boleh datang. Kita dapat duduk. Ah, betul tak? Bila Amir buat tunjuk cacing, apa tu? Oh, Amir buat tunjuk cacing? Apa tu? Kan dia terbang tu. Baik-baik tu. Okay. Dia memang dia. Apa tu? Ada Amir punya backstory tak nanti? Amir punya backstory banyak. Kan awak nak tahu kau Amir punya backstory? Lah, air soalan tu. Dia punya cerita. Amir punya backstory lah macam. Nanti best, kalau boleh jadi karakter lain, korang akan pilih karakter. Korang akan pilih karakter. Kau setuh memang bertumbuk. Setuh orang ni bertumbuk eh. Sekian kau berlaku please. Ah, cover satu lah, belanja satu. Kenangan yang telah berlalu takkan ku lupa. Hanya engkau yang aku mahu. Sudah tentu kisah cintaku bersamamu tidak sempurna. Walau apapun kita. Tu ada auto-tune tu tau. Miru belakang pusing-pusing auto-tune. Belakang kepala. Banyak. Nanti kau claim aku sikit. Kita bagi. Yang gigi dapat ni. Boleh.
Amirul nak ambil juga kesempatan ni sebab nak cakap thank you so much guys. Edit korang memang power-power. Yeah, dong. I love your day guys. Okay guys, ciao. Cinta kami untuk cinta kalian. Alright guys, bye-bye. Ciao. See you guys soon, bye. Misalnya bila kita jalan-jalan kita terjatuh. Okay, kita terjatuh lepas tu kita tersentak. Kita terfikir macam macam pernah jadilah. Dekat sini. Betul dekat sini. Kat sini. Betul kat sini. Tengah ni. Tengah ni. Top. Jatuh tu tak sakit pun sebab dah berapa penuh. Licin. Eh, tak okey tu. Tak okey. Kau nak continue sampaikan like tu sejuta tu je. Nama aku Kaha. Nama aku Kaha. Kapla High Council. Tak kena ke? Aku try. Okay, okay, sini. Try. Ada marker tak? Tak saya lalat. Janganlah, tu macam resi sangat tu kan. Resi sangat tu. 3, 2, 1, action. Nama aku Kaha. Kapla High Council. Sorry, Amir. Sorry. Okay, kau pula je. Aku try. Ya. Ha. Kena action jugalah. Okay, kena action juga. Abis. Salam, Zat! Okay, ya. Artis dah sembai. Order speed! Okay. Action! Dan aku Kaha. Kapla High Council. Okay. Tunggu apa lagi? Jaseng! Sabarlah. Itu je, itu je. Tapi... itu Malay version. Malay? Jangan lah. I want you to do in Tamil version. Ini tak faham. Para, ini pari gini lah. Let's try Tamil. Nama dia. Yang pair Kaha. In the school at Nada Kapla. Tunggu apa lagi? Jet Stang. No, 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 no. No, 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 no. Sekejap. Sekejap. Gini bodoh ni. Saya. If you the reason why it's empty, baby, spin the bottle. Truth it is, nah, you don't want nobody. Spin the bottle, fucking bottle. If you the reason why it's empty, spin the bottle.